Welcome back to my Facebook channel. Today kita main Euro Truck Simulator 2. So aku start a new game balik lah. Dia ada game aku that time uninstall, then aku install balik, then aku dah start a new game lah. So sekarang jangan marah eh, aku pakai singlet. Cuaca panas lah. So sekarang kita start kita punya first job lah. Cuaca kat Europe ni tengah panas lah, so terpaksa aku pakai singlet. Alamak, kena belok kanan pula. Aduh, betul ajak. Okay, macam blind spot. Okay, alamak, tak nak jalan ni. Lupa makan jauh. Lagi 1 mile eh. Ni ke dapat dia? Okay. Okay, sorry. I'm in a hurry. Kelas aku ni. Kelas aku nampak betul-betul. Confirm. This is your headquarters. Okay, tak ada headquarters sekarang. Deputy basic garage is a start. Okay, aku dah pernah go through ni. Okay, aku pakai mod lah. Jadi aku dah banyak duit sikit. Dan aku dah boleh beli lori lah eh. Alamak, tak boleh lah. Aku belum unlock lah. Aku nak kena apa ni, nak kena ambil job lagi, belum unlock lagi. Ada ok, aku nak tukar option. Tamu ni lah, kilometers lah. Baru okey sikit. Okay, terpaksa ambil job lagi eh. Sampai unlock truck dealer. Dengan unlock apa ni, recruitment agency. Okay, kita ambil quick job. Kita punya second quick job. Price per distance. Okay, ini 16. Offer expires in 7 minutes. Okay, belum pernah try online lah eh. Kita tengok macam mana online eh. Belum boleh lah, belum unlock lah. Get hired as a professional driver. So ni bukan truck aku lah, kira aku menumpang sahaja. Ni berapa ni? Berapa jauh ni? Dah ambil lah, take job lah. Okay gang, mari kita start. Okay, transport kiri kanan tak ada. Okay, boleh bergerak. Ada ni kuda, ni kuda-kuda stable racing ni. Yang lori aku pakai ni Renault lah eh. Kira bos punya, aku belum ada duit nak beli lori ni. Okay, berhenti, stop. Okay, check my spot. Kiri kanan tak ada. Okay, jangan lupa makan jauh eh. Tak bawa lori eh, makan jauh sikit.
Ada 189 km, mahu jauh ke? Swansea dengan Manchester. Dia suruh aku pergi Manchester eh. Alamak, tak hingin lah. Okay, green light. Belok kanan, makan jauh. Ni dekat Europe ni, eh sorry, dekat UK eh, dorong apa ni, dia apa ni, left hand drive lah. Jadi untuk kita Asia dah biasa kan, so okay lah. Certain Euro countries ada, tak salah, ada right hand driving tu ada confusing sikit lah. Okay, exit sini. Mendak yang beratnya. Ni aku angkat barang ni. Ni aku tengok sikit. Berat je ni. Oh, buat tank lah eh. Buat minyak. Minyak masak. Okay, kita nak exit masuk expressway eh. Panas kan hari? Okay, for your info, siapa yang baru kenal atau baru datang pitch aku, aku pakai steering, aku tak pakai keyboard, pakai gamepad. Okay, nanti tak anggap. Gamepad Logitech F310. Tengah contemplating ah, nak beli apa ni, nak beli steering ke tak. Pasal kerja bawa lori, hari-hari pegang steering. Takkan kat rumah pun nak pegang steering kan. Controller kita kira relax sikit lah. Kalau betul ada rezeki ke, ada ada offer best-best kan, mungkin aku beli steering wheel lah. But for now, gamepad kita dah okay. Pakai analog stick as the new steering wheel kan. Okay. Okay, lagi 146 km. Nak kena exit apa ni? Aduh. Okay, sini. Slow down, slow down. Ya, yeah, ada truck nak ni eh. Ada lori nak overtake aku eh sebenarnya. Eh, tu kau tak pergi driving school apa? Mana boleh overtake on the bend? Ni driver cap merah apa? Alamak, kau dah bawa barang-barang besar, kau nak overtake lagi. Okay, vehicle nak kena keep on the left side of the lane. Aku dah speeding lah ni. Oi. Oh, sini 97 lah, masih boleh lah. Eh,
Driving ni actually nampak macam fun tau, tapi kalau dah hari-hari nak kena ni, kalau dah kerja nak kena driving, di sana sini semua nak kena driving lah, habis makan lengit. Alamak, ada kereta sebelah kali ni, cepat sikit lah. Dah termakan Chevron. Jangan lupa nak tukar lane signal eh. Be a responsible driver orang cakap. Sini 80 je. Oh, 100 km is lagi. Okay, check minyak semua masih okey. Okey lah, ya boleh lah, bawa setengah kita pergi next pump station baru kita pump lah. Next perhentian lah baru kita stop. Kira mencari rezeki halal, mencari rezeki halal di Syawal. Alamak, lupa nak buka lagu lah. Tahu buka lagu P. Ramlee sikit lah. Nampaknya masih nak go straight. Ada 85 more kilometers. Eh, lengitnya nak kena konsentrik kat load. Yang hari konsentrik kat road, malam pun konsentrik kat road. Tahu ambil yang apa ni, yang route yang pendek-pendek lah. Okay, going to Sheffield, Wednesday. Lagi 58 km. Okay, approach bend, lose speed. Kalau laju-laju, nanti terbabas. Jaga je sama, jaga. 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 Margin traffic. Ya. Aku kira boleh tahan safe driver juga eh. Asyik signal sana, signal sini. Lagi 43 km. Ni lane dia road lane macam ni eh? Baru bikin ke?
Okay, kita akan exit ke Sheffield. Banyak macam nak exit. Hantar minyak pergi Sheffield. Minyak apa aku pun tak tahu. Minyak senyonyo, tak minyak. Okay, exit, slow down. Slow down lagi. Eh, jangan laju sangat. Terbabas. Okey, cantik. Lagi 15 km. Tak nak sampai. Alhamdulillah. Tak lagi isi minyak lah. Cukup lah. Tak nak keep to the left lane lah. Okay, slow down lah, nak sampai. Tutup. Jangan laju. Depan nak kena belok kanan. Sheffield discovered. Oh, ini Sheffield. Tengok sikit. Ya, nampak baru. Well maintained. Okay, go. Tukar signal. Ah, jangan lupa makan jauh. Okay, cantik. Terus. Ni SL plan. Ah, lah sini lah. Okay, signal nak masuk. Okay, makan jauh. Okay, stop. Okay, entah. Lori, I'm in a hurry. Lori, naik lori. Oh, excellent, selamat. Masih, dah naik level 2. Unassigned skill points. Oh, ya yeah. Long distance tak maulah. Okay lah. Eco driving, save fuel. Okay, apply. Ini upgrade available. Ini bukan lori aku nak upgrade. Ada email lah, check email. Need money, we can help. Oh no no. Bank-bank ni semua tipu dia orang. We are a certified retailer of Renault trucks. We offer a wide selection of different configurations. Is it our showroom? Okay, go, apa lagi? Visit dealer lah, apa lagi? Ok, nak beli lori apa ni? Jangan takut. Kau ada duit bro. Oh, level 3 je. Ni? Check dia punya specs lah, engine power. Dia punya 80 horsepower, dia punya torque, RPM, berapa ribu. Ah ni bagus, 440 horsepower. Buat geru ke depan. Okay, boleh beli. Yang lain semua tak boleh lah. Kita beli ni lah. Customize. Choose a category. Category cabin. Okay. It's okay. Ah, semua okay lah. Paint job lah. Dari sikit. Alamak, tak boleh. Mat dia tu color kodi je. Mat tak style lah. Ni custom color. Custom metallic color. Oh, okey okey.
Eh. Baru dari luar orang jauh orang tengok. Eh, pink dengan apa ya cantik? Kuning. Biru. Ni macam okey. Apa PC ni aku tak tahu lah. Red color. Red color, color kat mana ni? Oh, dah macam tutun lah eh. Faham. Mana yang color depan ni? Ya, cantik lah ni. Alamak. Biar mak aku pergi ke atas. Damn, nak bawa balik. Series. Mirror. Okay, dah ada. Visor dah ada. Boleh lah level 12 ni apa ni? Accessories. Steering wheel cover apa ni? Ni standard plate. Ya leh. Ni? Aero. Oh ini. Okay, confirm. Ni okay ke? Tak stiker, decal sikit. Oh, kalau pakai paint ni dia tak boleh ni lah. Berah, confirm lah. Saya setuju. Sain, jangan takut. Baik. Cantik ke? Kira eh. Oh ni aku punya garage. Garage slot satu je. Truck manager. Ada satu truck je. Dia nak. Driver manager. Mana driver aku seorang je. Recruitment agency ya. Yes. Dia recruitment. Hire a driver. Betul. You don't have any slots for new driver. Please upgrade one of the garage or buy a new one. Upgrade garage. Okay. Right.
Macam mana upgrade ni kerat sini? Sabar ini. Upgrade lah. Ini ni dia upgrade. Duit tak stop for garage space. Ah, tak ada hal lah. Boleh ambil dua driver. Yup. Tak up sikit lah eh, garage. Download mod lah. Mod untuk stiker-stiker lah. Decal. Nak buat decal sendiri lah. Press eh. Tak ada, aku nak manage ni kerat sini. Mana punya driver ni? Boleh ke aku make driver? Ah, driver manager. Command agency. Hire a driver. Ya betul. Ni apa ni? Valentino Rossi ke apa ni? Satu driver je. Yalah, hayulah. Valentino Rossi pick a target slot. Ya. Stretch dulu. Ni. Yeah. Why didn't they have a truck to drive? Drive aku punya truck lah. Aku kena beli satu truck ke ni? Kali gini sudah kau kasih kala-kala biasa je lah, nak sama kala biasa. Eh, kompong. Kan tu dah bina tak? No. Take a target spot. Jadi ni kan dah dah dah. Bagus. Terima kasih. Yes, I want to leave the truck dealership. Test mod gila. Apa ni? Top offers. My fleet configuration. Oh, ok. Upgrade available. Ok, orang relax. Aku nak ambil lagu jap. Dalam radio. Oops. Tenemos que la nak kena masukkan dalam panel tu lah. Nice. Ini lagu raya eh. Geram bila ni.
Lagi on radio. Kita cari job. Kena kontrak. Liverpool pergi kalai. Ini kira harga 4,000. Macam jalan jauh, gang. Eh, boleh. No problem. Wah, amin. The trailer is ready. Oh, dah pergi. Head towards the green flag on your map. Okay, tak ada trafik. Hello. Have new mail lah, mak. Driving lah bro, tak ada macam email. Okay, slow down. Tak ada. Okay, go. Eh, apa dah kereta ni? Abang lah. Patut kau nak kena berhenti dulu. Kasi aku jalan dulu. Mana kau dapat lesen? Ada 10 km. Oh, nak kena ambil trailer dulu lah. Ini tadi yang tempat aku datang ni. Di mana dia trailer? Oh tu ya.
cantik. Ballerina. Eh, cantik. Ni minyak ke apa brand ni? Nak oi, kena colour dua tak kena. Okay, kita dah boleh proceed. 219 km. Yang kanan ada trafik, kita jalan jauh. Yang macam dia kan, okay. Down traffic light. Mak oi, red light violation. Baru berhenti depan sikit je kot. Dia tak break apa. Government cakap duit je. Ada trailer kebakaran. Okay, makan jauh, makan lagi jauh. Exit. Go down. Dia berat lah, benda lah bawa. Depan nak kena exit lagi. Remember, always signal early. Oi, lembabnya. Apa tu? Polisi ke kat depan? Ada accident. Dia ni. Oh, polisi ah. Mana kita kena tahan lah tu. Dia ada lagi 190 km. Belum salah kali. Baik. Mana lagu? Eh, radio dah senyap. Ada reception ke? Tengah-tengah hari ni matahari bersinar kat mata. Layu je mata nak buka. Layu je.
Baru dengar sikit lagu radio tadi, lagu apa pelan pula. Oh, malam bulan di pagar bintang. Okay, minyak masih ada, no problem. Ni lepas 2 hari apa ni? Lepas 2-3 hari Syawal ni nak kena kerja balik lah ni. Paksa boleh ambil cuti. Tak cukup driver katakan. Yang volume lagu aku terpaksa pelankan lah volume lagu. Kadang-kadang ni Facebook dia detect ada apa ni, nanti dia mute, nanti juga ada right siapa lah. Ada lagu, kadang-kadang lagu klasik ni semua pun ada right. Nanti Facebook mute kan, dah satu hal. Okay, kita ada 143 km, okey lah, not so bad lah. Aku nak kena skip to the left lah. Aku kan heavy vehicle. Tu pula. Baik tak ada traffic polis. Oh. Oh. Boleh adjust dengan apa ni, steering sensitivity dengan controller. To your ni, to your preference lah. So itulah game ni, Euro Truck Simulator tu on main dekat Steam, tengah on sale nari sampai 2 Jun tak salah I think. So you can check it out lah, murah RM1 je. So check it out lah, game dia ok lah, best. Kalau tak ada uniform, kena cari uniform trucker lah. Kenapa aku nak kena rest lah? Ni eh? Kenapa nak kena rest? Services, yes. Tengok yang katil sebelah biru tu. Wait, that means aku punya fatigue dah building up. Aku nak kena rehat. Istirahat. Mana nak istirahat ni? Nak aku squeeze kat sini boleh ke? Ah, tak ada lah, aku press kat situ. Ada kapak. Sana lah boleh. Mana ada trailer tu? Park pun sebarang. Okay, engine istirahat. Bangun malam eh.
Dah, dah boleh start engine dah. Dah. Kita teruskan perjalanan kami 89 km pergi ke Kalai nak deliver apa barang ni. Aku pun tak tahu ada ke ayam goreng ke, aku pun tak tahu. Janji dapat duit. Datuk, gulab gulita. Ui, seram oi. Baik aku main game. Kira tak mahu malam buta. Alai terus, ok bos. Highway ni tak ada lampu terus ke? Gelap ni. Paksa tengok GPS lah. Sikit ada lampu. Okay, tengok tu tunnel. Ni tunnel Karak Highway ke? Oh, nak kena speed limit dalam ni GPE ni. Kilometer 60 km. Okey lah, not bad. Tak rasa sangat lah. Lagu Pak Mahon lah. Tak tahu korang boleh dengar ke tidak. Okay, overtake, overtake. Concentration sikit. Okay, Kalai lagi, terus lagi. Oh, nak kena exit lah. Gelap gulita, mana nampak exit ni. Speed. Eh, traffic sebelah kanan. Tak nampak apa-apa. Bulan, bulan purnama.
benda pun tak nampak. Ni kalau ada benda ni kat depan, aduh pingsan aku. Mulut. Lagi 19 km, tak tahu lagi, cepat-cepatlah hantar benda ni. Aduh, sokong. Belok kiri. Pelan-pelan. Makan jauh, makan jauh. Ada trailer. Oh, baik. Baik. Lagi 9 km dah dekat dah. Ah, di sini. Di sini. Malam-malam gimana tu? Kalai discover. Dah banyak, dah banyak lampu, dah tak seram sangat. Get a feel like. Oh. Dah sampai. Okay, makan jauh, makan jauh. Tak apa. Belah kiri, belah kanan. Oh, belah kiri. Oh, speed. Okay, settle. Lori, I'm in a hurry. Naik lori. Kurang. Excelento. Level. Naik. Current job company office. Yo. Terus. Check email. Ever switch on equipment needed lah. For large number of deliveries, enquire directly. Oh, 4,000 je. Tengok macam mana lah. Okay, itu je untuk video kali ni. So next time jangan lupa follow page aku untuk tengok lagi aku drive-drive. Okay, nampak ketiak. Okay, ciao.